أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن ولا يكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Maka ketika perempuan itu mendengar cercaan mereka, diundangnya mereka itu dan disediakan tempat duduknya. Mereka masing-masing diberikan sebilah pisau untuk memotong makanan yang dijamu. Kemudian dia berkata kepada Yusuf, "Keluarlah, tampakkanlah dirimu kepada mereka." Ketika perempuan-perempuan itu melihatnya, mereka terpesona kepada keelokan rupanya, dan mereka tanpa sadar melukakan tangan mereka sendiri, seraya berkata, "Maha sempurna Allah, ini bukanlah manusia, ini benar-benar malaikat yang mulia." Dia isteri Al-Aziz berkata, "Itulah orangnya yang menyebabkan kamu mencela aku, kerana aku tertarik kepadanya. Ya, sesungguhnya aku telah menggoda untuk menundukkan dirinya, tetapi dia menolak. Jika dia tidak melakukan apa yang aku memerintahkan kepadanya, nescaya dia akan dipenjarakan dan dia akan menjadi orang yang hina." Yusuf berkata, "Wahai Tuhanku, aku lebih menyukai penjara daripada memenuhi ajakan mereka. Jika engkau tidak menghindariku daripada tipu daya mereka, nescaya aku akan cenderung untuk memenuhi keinginan mereka, dan tentu aku termasuk dalam kalangan orang-orang yang bodoh." Maka Tuhannya memperkenankan doanya, lalu dijauhkannya daripada tipu daya mereka. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Kemudian timbul pada fikiran mereka setelah melihat tanda-tanda kebesaran Yusuf bahawa mereka harus memenjarakannya sehingga waktu tertentu, dan dimasukkan pula 2 orang pemuda bersamanya ke dalam penjara. Salah seorang daripadanya berkata, "Sesungguhnya aku bermimpi memeras anggur." Dan yang lainnya berkata, "Aku bermimpi membawa roti di atas kepalaku. Sebahagiannya dimakan burung. Berikanlah kepada mereka takwilnya. Sesungguhnya kami memandangmu termasuk orang-orang yang berbuat demikian." Yusuf berkata, "Makanan apapun yang akan diberikan kepada kamu berdua, aku telah dapat menerangkan takwilnya. Sebelum makanan itu sampai kepadamu, itulah sebahagian daripada apa yang diajarkan Tuhan kepadaku. Sesungguhnya aku telah meninggalkan agama orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, bahkan tidak percaya pada hari kiamat." Menurut riwayat, 2 orang pemuda itu adalah pelayan-pelayan raja. Seorang pelayan menguruskan minuman raja, dan yang seorang lagi tukang buat roti. Ketika sampai berita tentang celaan daripada para wanita pembesar dan isteri-isteri para menteri terhadap Zulaikha, maka dia menjemput mereka dan menyediakan tempat duduk bagi mereka. Mereka pun menghadirinya. Lalu diberikanlah kepada mereka buah limau. Setiap seorang diberikan sebilah pisau untuk membelah buah itu. Sedangkan Yusuf AS telah ditempatkan di ruangan lainnya. Kemudian Zulaikha berkata kepada Yusuf, "Keluarlah, nampakkanlah dirimu kepada mereka." Yusuf pun keluar. Ketika perempuan-perempuan itu melihatnya, mereka terpesona kepada ketampanannya dan mengagungkannya, serta mereka tidak sadar melukai tangannya sendiri dengan pisau itu. Kata mereka, "Maha sempurna Allah, ini bukanlah manusia, ini benar-benar malaikat yang mulia." Pada saat mereka menyadari apa yang mereka lakukan terhadap tangan-tangan mereka, hilanglah fikiran mereka. Mereka menyadari kesalahan-kesalahan diri mereka dengan celaan yang telah mereka katakan. Zulaikha berasa tenang atas dirinya. Lalu dia berkata, "Itulah yang menyebabkan kamu mencela aku, kerana aku tertarik kepadanya, dan sesungguhnya aku telah menggoda dia untuk menundukkan dirinya kepadaku. Akan tetapi dia menolak, dan sesungguhnya jika dia tidak mentaati apa yang aku perintah kepadanya, nescaya dia akan dipenjarakan dan dia akan termasuk orang-orang yang hina." Maka Yusuf memilih untuk dipenjarakan daripada bermaksiat kepada Allah. Ia berkata, "Wahai Tuhanku, penjara lebih aku sukai daripada memenuhi ajakan mereka kepadaku. Dan jika
jika tidak engkau hindarkan daripada tipu daya mereka, tentu aku akan cenderung untuk memenuhi keinginan mereka, dan tentulah aku termasuk orang-orang yang bodoh. Maka Tuhannya memperkenankan doa Yusuf, dan dia menghindarkan Yusuf daripada tipu daya mereka. Kemudian timbullah fikiran bagi Aziz untuk meredakan peristiwa memalukan itu setelah sebelumnya dia melihat bukti-bukti kebenaran Yusuf, bermula dari baju gamis terconteng mukanya dan perempuan-perempuan yang melukai tangan mereka sendiri. Dia pun memenjarakan Yusuf selama 7 tahun. Jika dilihat daripada kisah Al-Quran, zahirnya menunjukkan bahawa yang memenjarakan Nabi Yusuf bukanlah Aziz tapi Zulaikha. Hal itu terbukti dengan pertama, Nabi Yusuf lebih memilih penjara daripada tunduk terhadap keinginan Zulaikha. Kedua, Aziz tidak tahu kalau dalam penjara ada Nabi Yusuf ketika dia ingin mencari orang yang dapat menafsirkan mimpinya. Bahkan yang memberitahu keberadaan Nabi Yusuf dalam penjara adalah bekas rakan penjaranya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dunia adalah penjara orang mukmin dan syurga orang kafir. Hadis di atas memberikan keterangan peringatan bagi orang-orang yang beriman untuk menjauhi perkara kecintaan pada dunia yang berlebihan dan tidak tenggelam dalam pelbagai kenikmatannya. Hendaknya menghampirkan diri pada kecintaan dalam hal akhirat, sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, barang siapa ingin bertemu dengan Allah SWT, maka Allah pun ingin bertemu dengannya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, dunia adalah penjara bagi orang yang beriman dan syurga bagi orang-orang kafir. Tujuan Zulaikha memenjarakan Yusuf AS dalam jangka waktu yang cukup lama adalah untuk meredakan, menghentikan kata-kata orang terhadap mereka setelah peristiwa yang memalukan itu. Juga untuk menjaga kehormatan Zulaikha agar yang ada di dalam fikiran mereka Yusuflah yang salah. Namun perkara ini juga merupakan ketetapan Allah bagi Yusuf sebagai jawapan atas doanya sendiri serta sejumlah pemeliharaan dan penjagaannya bagi Yusuf, kerana dengan memenjarakan baginda terhindar daripada tarikan dan godaan para wanita kerajaan. Sadaqallahul Azim.